Tu dia cara tu. Terima kasih kerana sudi menonton. Jangan lupa like, komen, subscribe dan share. Okey, kita jumpa di lain video. Setakat tu saja. Detail tekong apa semua tengok dekat bawah Okey, assalamualaikum. Tak boleh bagi salam lagi. Kita nak share semua lu. Okey, udang ada. Ada banyak ekor jugalah. Ni dia ikan pun ada, udang pun ada. Okey, setakat tu saja. Nanti saya share gambar. Assalamualaikum.